Struktur dan alam sekitar digabung dalam seni bina bangunan komersial 18 tingkat. Hasil kreativiti anak Sarawak ini dipilih sebagai juara pertandingan seni bina langit peringkat kebangsaan. Bagi Jacinta Yi Kiu Eng dan rakannya Alan Kueh, mereka mahu mengangkat martabat seni bina, keseimbangan pembangunan serta kelestarian alam. Of course, I will feel honored. You have a centaur. That's what we have, what we presented in the competition. But I believe sustainable architecture will become the trend. Maybe it has been the trend for other countries, but not in Sarawak yet. But I hope it will be really realized in the future, and that will be built in the future. Seni bina yang mesra alam dilengkapi dengan prasarana termasuk ruang awam, pejabat, pangsapuri, tapak semayan tumbuh-tumbuhan direka dengan mengambil kira kehidupan alam sekitar dan pembangunan infrastruktur. Ditanya mengenai bagaimana dia berkecimpung dalam bidang seni bina, kata Jacinta ia bermula daripada sekadar suka-suka. Actually, I joined this for fun, honestly. And of course, it's for experience also. As a new established architecture firm, as my mentor, Dr. Sri Jonah, also encouraged me to join the competition to get more experience and to be known by other people also. Bagi Jacinta, cabaran yang dilalui bersama Alan bagi menyiapkan hasil kerja mereka pada ketika negara dilanda COVID-19 berbaloi dengan pengiktirafan ini.